Salam sejahtera. Kali ini kita memperkenalkan total bandsaw 350 watt. Okey, yang ini ialah switch on dia. Bila mesin jalan, semasa jalan, pintu ni terbuka. Dia akan berhenti automatik. Sekali dengan bawa sama, ini dia ada sensor keselamatan. Okey, kat bahagian sini ada dua Allen key dan dua pin. Bila longgar Allen key ni, keluarkan pin. Ini dia punya pin. Pin dah masuk. Pin ini ialah untuk stabilkan saw blade. Semasa you potong, blade itu tak akan lari kuat sangat. Okey. Jadi dia stabilkan blade, saw blade ni. Lepas tu ikat dengan Allen key, ketakkan saja. Biar luang sikit, jangan rapat sangat dengan saw blade itu. Ketika nak tukar blade, saw blade ni, jadi kat belakang sini, bahagian belakang sini kena longgar dulu. Ini di main blade, jadi masuk. Jadi semasa nak pasang blade ini, pastikan gigi berada di arah yang betul. Okey, bahagian knob ni ialah untuk adjust blade kat sini dalam, kat dalam sana, center tak blade itu. Jadi sini semasa boleh try dengan adjust. Okey, jadi nampak blade ni center tak? Ya, jadi you kena adjust di belakang sana knob itu tadi. Kat sini ada satu lubang. Lubang ni untuk vacuum. Jadi you boleh sambung vacuum mesin awak kat sini, lubang ni. Okay, selepas kita buat kerja kan, jadi kita boleh gunakan vacuum untuk bersihkan dia. Jadi kali ni kita try pakai battery ni vacuum.